tornado? Hey! Go! I'm here! Hi! Go! Abba! Ready? Yeah. You want to slide with mommy? Yeah. Hi, Kakak. Hi, Kakak. Go! Budak-budak nakal. Get a shortcut. Get a shortcut. Let's go. Okay, next. Abang. Oh, ni laju. Makin laju ke ni? Makin lambat kalau berat. Oh, makin laju. Makin laju. Oh. Oh, tu.